mengejar kamu. Dah sampai di KLIA asal berkabus ni dekat KLIA ni. Macam dah sampai Kyrgyzstan pula. Bag Ren Nation. Nampak ni bag saya kecil ni. Tengok bag Shibli besar. Bag kawan-kawan. Saya bawa bag besar ni untuk kawan-kawan. Alasan je semua ni, alasan. Dah lah Shibli ada bag ni. Ada bag satu lagi. Ni bag belakang, pusing belakang. Bag kawan-kawan. Ni bag saya. Macam-macam lagi. Okay, semua kita kali ni ke Asia Tengah. Kita menaiki ini Air Arabia. Saya pun first time naik Air Arabia. Saya tak pernah try lagi. Yang selalu kita naik Air Asia. Katanya kategori tambang murah. Dia punya tak murah sangat, dia tu pun boleh sampai London lah dia punya harga dia harga ke London. Tapi sampai Asia Tengah je. Okay, jom check it out. Assalamualaikum. Ni Captain. Ni kita punya Captain. Ni lagi sekarang. Baju lagi. Bersimpan je lah kot. Apalah, boleh buat singlet. Singlet. Boleh. Tengok buat apa lagi cover, Lala bawa backpack. Ni gaya orang nak travel, orang bujang travel. Okey, dah sampai dah. Itu dia hari keempat kita. Iman. Yeah, okey. Ini Iman, Aman dan satu lagi Aman kau akan jumpa dekat ni nanti. Kita punya our guide punya nama dia Aman. Ada orang tengah tunggu tu. Macam kenal je. Awak Rai TV je? Asal pakai baju Rai TV? Assalamualaikum. Salam. Sini dengan tu. Sini sayang kau kat aku Ni tengah buat apa ni? Kita tengah pasang lagi cover. Nama Iman lah kat sini. Orang-orang beriman. Alhamdulillah. Pukul 3.20 kita akan berlepas dari Kuala Lumpur ke Sharjah. Tapi kita rasa macam masih cergas lagi kerana mungkin kopi ini yang agak pekat. Tapi apa pun, enjoy saja dengan Air Arabia. 12 seconds later. Inilah masalah bila flight pukul 3.20 pagi. Belum terbang dah rasa nak tertidur. Tapi tak boleh tidur, nanti terlepas kapal terbang. Tak sabar sebenarnya. Tak sabar nak tidur. Nampak ni dengan sweater Ren Nation. Buka ni dan boleh tutup macam ni. Terus tutup mata. Boleh tidur. Okay, perjalanan kita ke Sharjah lebih kurang dalam 8 jam dari Kuala Lumpur. Dan kita menaiki A320 Narrow Body. Selalunya Narrow Body ni 3 jam, 4 jam je yang paling lama saya nak naik. Tapi ini 8 jam. Kita berjumpa di Sharjah. Okay. Untuk ke Kyrgyzstan, kami mengambil penerbangan menuju ke Sharjah. Transit sekitar 2 jam setengah di sana sebelum meneruskan perjalanan ke Almaty. Walaupun kami dalam flight tidur, tapi dah termimpi-mimpi dah pemandangan indah Kyrgyzstan. Okey, dah sampai Kazakhstan. Wah, excited. Oh, dah sampai Kazakhstan. Kita nampak di lapangan terbang saja kita boleh nampak bagaimana banjaran gunung Snow Cap Mountain memagari antara Kazakhstan dengan Kyrgyzstan. Tengok Shibli, berjaya Shibli keluar. Muka yang selalunya wanted. No problem. Kita kena check dulu bag, tak ada kerosakan. Sport rim okey.
Tengok jalan alignment. Alignment okey. Dah tak dengar dah bunyi keruk-keruk Maggi dah. Macam dah hancur dah. Okey, dah sampai. Jom. Okay, I found you. Yes. Sure. Saiful. Sini, jom. Okey, kita disambut oleh Habib. Oh, nampak tu. Power ni. Ready untuk bertempur. Ready nak bertembur ke? Aman. Iman. Masya-Allah. Not Habib ah. Habib, ha? Tanyar. Oh, dari Almaty kami menaiki kereta bersama adik-beradik Habib menuju ke Kyrgyzstan. Semakin lama, semakin terlihat pergunungan Kyrgyzstan mula menyapa kami. Okay, dah tak jauh dah dengan border untuk masuk ke Kyrgyzstan. Dia punya bandar border dia macam ni saja. Border what? Ini dia nampak dah border dia. Border. Alhamdulillah kita selamat sampai di border antara Kyrgyzstan dengan Kazakhstan. Allahu Akbar. Perlu meluruskan tulang belakang. 2 jam setengah. Jom ke Kyrgyzstan. See you. Syah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ismail Makasha. Bawah. Ini baru rare. Okey. Kita dah jalan-jalan sikit dah nak masuk border ni dan kita akan di depan kita akan jumpa kawan kita. Ini border antara Kyrgyzstan pula. Kyrgyzstan. Dah seberang sana Kyrgyzstan, sekarang kita di Kazakhstan. Okay, dah selesai cross border Kazakh ke Kyrgyz. Jadi kita berada di Kyrgyzstan sekarang ni. Sungai sempadan Kyrgyzstan, Kazakhstan. Okay, kita dah sampai di Kyrgyzstan. Ni aman. Yes. Yeah. How are you? Good. How are you, brother? Yeah. Yeah. And introduce another Aman. Aman Malaysia. Aman Kyrgyzstan. Imam. Aman, Iman, Shibli, Saiful. Okay, we go. Let's go. Siang lagi ni. Nampak terang, dah pukul 8 malam ni. Itulah baiknya waktu summer kita datang. Dia punya siang panjang. Sekarang berada di tepi kota Bishkek, iaitu kota yang menjadi ibu negara Kyrgyzstan. Kota dia kecil, dekat Bishkek ni saja yang tanah dia pamah. Yang lain semua bergunung ganang. Jadi hari ni kita duduk dekat tanah pamah, besok kita nak pergi gunung ganang. Bayangkan dekat Kyrgyzstan ni, kat bandar utama ni, pusat bandar dia, bangunan paling tinggi cuma 24 tingkat Hotel Sheraton. Memang kita sini adalah sebuah negara yang baru nak membangun dah, kitanya baru merdeka kan. Diorang baru keluar daripada Soviet. It's a long way to go. Jadi baguslah kita melawat di sini sebelum ianya hilang daripada arus permodenan. Untuk dinner. Macam nak dinner 10 orang. So guys, let's take your place. Guys, Okay ni dia what we call them? Borso. Bolso. In Malay, cekodok. Cekodok. It's called chickadoo. Cekodok, ya, cekodok in Malay. Kaimak cream. Macam dekat Turki, kaimak. Wow. Iced tea. Finally. Ada pudina lagi. Wah, good choice. Dah sampai dah makanan dekat Kyrgyzstan. Tengok tu. The meat mix of lamb and beef. Lamb and beef. Tengok mana daging kuda. Tercapai hajat yang dah bau-bau kuda tadi. Baik, cuba rasa macam mana rasa daging kuda. Rasa daging kuda? Tak tahu. Rasa ada bau kuda tak? Rasa macam daging biasa. Macam daging biasa je. Apa nanti kita try yang lebih eksotik. No. Belum lagi ya. Nak makan Malaysia dulu. Belum sampai hati lagi. Alhamdulillah selesai makan. Alhamdulillah.
Oh, Tak habis. Tak payah basuh. Tak habis. Ada tinggal sikit. Aman dengan kuda. Ada satu lagi. Satu lagi. Dapat dah, hari first day dapat dah. Hari first day dapat kuda. Tak. Oh, mata dah berat. Nak berehat lah. Kenyang makan ni, kita nak cerita sedikit lah tentang budaya makan orang Kyrgyzstan dalam melayani tetamu. Terutama sekali orang-orang nomad. Orang nomad ni, kalau katakan kita tak suka tetamu, ada tetamu datang, kita hidang ayam, tandanya sama ada kita ni miskin gila ataupun kita tak suka orang yang datang tadi tu. Ingat tu, tak suka pun dia bagi ayam tau. Dan tapi kalau kata dia suka orang yang datang tadi tu, dia akan bagi lamb dan juga beef. Lamb dan beef tu maknanya dia suka orang datang. Tapi kalau dia terlampau suka, terlampau hormat, sangat respect, dia akan sembelih kuda. Hari ni kita dapat kuda. Dia seorang je dapat kuda. Paling terhormat. So he's the most Honourable because he got respected. Horse. Setelah penat berjalan sepanjang hari ni, beribu-ribu kilometer hari ni, dah makan kat sini. Yang paling ditunggu-tunggu iaitu balik tidur. Jom. Sudah sampai dah hotel kita, Hotel Central Park Residence. Lama tak jumpa katil lah. 24 jam berlalu tanpa bertemu katil yang boleh tidur. Pengembaraan yang sebenarnya akan bermula besok. Satu, dua. Ada dua. Ada dua katil. Kita akan berada di sini selama 1 malam. Dia punya rasa macam happy tengok katil yang flat ni. Tak sabar nak mandi. Jom. Jom apa? Mandi sendiri. Okay. Come on, please. Assalamualaikum. Selamat datang ke Travelog Kyrgyzstan. Bersama saya Shibli. Kita ada Aman. Sariman. Ada punya Aman. Kita ada Iman. Dan juga SN. Mana SN? SN tengah. Okay, itu dia SN. Yo. Kita sedih nak meninggalkan tempat ni sebenarnya dekat Bishkek. Kita akan kembali ke sini pastinya. Kerana pemandangan dia, ya Allah, cantiknya lagi pemandangan ni. Saya tak tahu ini apa tempat dia. Saya yakin sama ada dia kolej kejururawatan ataupun kolej kedoktoran. Saya nampak ramai yang pakai lab coat putih-putih semua tu. Dalam muka putih pakai lab coat putih, nampak macam overexpose sikit. Kat situ lah kan nampak. Pemandangan cantik lah. Okay. Kawan kita, saya bagi pihak kawan kita yang single, apa pun kita buat jangan lupakan kawan yang single. Saya sedang mencari. Tak boleh. Kelai TV. Jom. Jadi sekarang ni kita akan mulakan perjalanan daripada bandar Bishkek ke pergunungan Kyrgyzstan. The mountains are calling. Ini produk Renation. Ini pewangi kereta. Yang ini pewangian Wanaka. Ini kita akan gantung kat sini. Dan sepanjang perjalanan di Kyrgyzstan terasa macam di New Zealand. Lepas ni kita buat wangian Kyrgyzstan. Sekarang ni kita nak berhenti untuk tukar duit USD ke SOM. Kalau dekat Europe tak digalakkan sebab kat Europe dia ada service charge. So kat sini macam Malaysia. Okay. Kalau korang pergi sini bawa USD. USD currency yang senang diterima. Ini dia punya rate sekarang ni. Kalau kata US dollar, kita nak tukar $100, lebih kurang kita akan dapat lebih kurang 8,700 SOM. Okay, $200 dapat 17,500. So next time bawa je duit, tukar kat sini. Paling bagus. Sebab rate dia dikawal oleh bank mereka, bank negara mereka. Jadi sebelum ke pergunungan, kita nak singgah supermarket dia. Nak beli periuk. Mula-mula nak bawa periuk tekanan datang kat sini, tapi berat. Jadi kita beli satu kat sini. Ya, betul. Tapi bukan periuk tekanan, periuk yang tak ada cast iron. Periuk yang tak tertekan. Stress free periuk. Jom. Kita bukan pergi supermarket, tapi kita pergi kedai hunting shop untuk kita beli barang-barang outdoor lah. Dah nampak dah, kita perlu yang ni.
Harga dia 4,300 som. 4,300 som ni macam dalam RM200. Mai, Bona. Ha, ni untuk latihan menembak. Ya ke? Tak pasti. Ni Shibli perlu ni. Tak udah. Mana? Tak. Very heavy. It's thin. You know, I need something heavy. Yeah, okay. What else? Maybe we need one. This. 5 orang lelaki masuk kedai 5 minit tak sampai keluar. Kalau perempuan dia nak beli satu barang je, 5 jam belum settle. Keluar bawa satu troli. Okay, kita dah sampai market. Yang ni katanya harga rahmah. Nak beli apa-apa yang kita rasa nak makan ke, jom. Di sini Globus. Kalau di Iceland bonus. Kita nak pergi beli barang. Jom. Disebabkan kita sebenarnya mengoffer diri untuk kita masak sendiri. Tak nak dia masak, dia masak Kyrgyz. Kita masak Melayu. For the next 10, 11 days, we'll find out who's the best cooker, me or him. Yeah, oh. Sometimes he cook, sometimes I cook. Challenge accepted. Okay, nak cari daging kuda kot ada. Iman, biasanya kalau travelog, tolong masak, dan biasanya ada seorang lagi tu dia belanja jajan tau. Biasanya tradisi tu diteruskan kan. Oi, macam kenal lah Negori. Ni Negori ramen. Oh, tak sangka orang Negori dah keluar dah ramen kat sini kan. Okay, kalau nak tahu macam nak kira currency berapa ringgit, 100 ni senang ingat, 100 ni RM5. Jadi sekarang ni RM5, kat ni RM7.50, 150 sebab 100 som RM5. Ni cari ayam kira-kira dalam RM14 satu ekor. Ayam satu, minyak kena, minyak RM10 ni. RM10 kan. Jadi bila kita travel dengan vacation, memang biasa kita akan rasakan pengalaman membeli belah di supermarket diorang. Sebab daripada supermarket ni kita boleh melihat dan mengenal dengan lebih dekat budaya mereka, macam mana harga barang, pilihan makanan yang dia berikan. Jadi bukan sekadar membeli barang tetapi budaya, kehidupan masyarakat di sini. Menarik kan? Ini baru rare. Terima kasih Iman. Jadi Abang Farid nombor 2. Stok jajan je. Kalau mana-mana trip kan, trip dari TV mesti ada supplier jajan, supplier kopi. Saya bukan kopi, so saya jajan. Terima kasih. Sentiasa ada orang yang merosakkan plan saya untuk jaga badan, diet kan. Ni semua lawa. Tapi paksa rela tu kan. Paksa tapi rela. Inilah dia kejahatan kita. Tapi itu je yang kita beli. Ini dia yang beli. Tengok nak letak mana ni barang-barang dapur. Kita akan ke satu mountain pass. Mountain pass ni kata yang tercantik. Dia macam Sustain Pass lagi cantik, Furka Pass lagi cantik katanya. Macam Stelvio Pass di Itali. Jadi kita sekarang ni dekat Kyrgyzstan, mestilah orang nak pergi tengok gunung. Jadi kita pergi ke gunung, baru kita rasa the real Kyrgyzstan. 90% Kyrgyzstan adalah tanah tinggi bergunung ganang. Jom dia, kita dah mula dah meneruskan perjalanan dan meninggalkan kawasan dataran sekarang menuju ke kawasan bergunung ganang. Kalau kita lihat daripada kejauhan itu, kita macam akan masuk di celah lembah. Lembah-lembah itu yang kita akan lalui. Sampai di tepi sungai, kita akan berhenti untuk makan tengah hari. Wow. Ini baru rare. Wow. Sekarang kita berada dekat tengah-tengah yang kita tak tahu kat mana. Just like in the middle of nowhere. Tetapi kita boleh merasai satu, awak tahu tak? Antara gunung dengan gunung, di tengah-tengahnya adalah lembah. Di dalam lembah itu biasanya akan ada sungai. Dan kita melalui celah gunung tadi tu, dan kita berada di pertengahan kawasan pergunungan. Dan kita dapat tengok dia punya stream. Ya Allah, jernih dia. Well, kita tak nak mainstream sangat. Kalau kata kita nak lunch, kita set the fire dan kita nak masak lunch kita. So ni dia tempat kita akan masak dan menikmati makan tengah hari. Ini baru rare, geng.
Siapa tak pergi Kyrgyzstan dengan kita orang? Rugi kan? Feel. Tak ramai orang pergi Kyrgyzstan. Tapi yang tak ramai tu pun orang Malaysia dia tak healing betul lah. Dia pergi just point to point while we enjoy the journey. Nampak tempat cantik, just take time, no rushing. Even kalau kata orang Kyrgyzstan mengatakan sekeping roti menjadi 10 kali ganda lebih sedap bila dinikmati di dalam alam semula jadi begini. Begitu juga menurut pepatah orang Gajang mengatakan mi segera Maggi pun sangat sedap dan terasa bangsawan apabila dimakan di tepi jeram cairan salju dari gunung di Kyrgyzstan. Ketawa. Ketawa, betul. Ikhlas kan? Ya. Ketawa. Ni segera paling sedap masa travel. Kat rumah tak laku. Nikmat bila kita dapat makan benda simple je tapi in the wild, in the nature. Terasa azimatnya. Sedap lah. Maggi luar biasa. Suasana lagi luar biasa. Terima kasih Sam. Kita nak pasang stiker Rare Nation. Bagi orang Kyrgyzstan kenal Rare TV. Tadi polis kat sepadan dah kenal lah Rare TV. Masa dia check pasport, tengok baju Rare TV, dia terus tengok this? Yes, this one. Nikmat satu hentian dalam setiap perjalanan adalah perjalanan itu sendiri. Sekiranya kita menjelajah atas muka bumi ini mengutamakan destinasi ataupun kita akan kehilangan nikmatnya perjalanan. Tetapi sekiranya kita adalah seorang pengembara, kita mengutamakan pengalaman sepanjang perjalanan tadi. Sekalipun kita tidak sempat untuk sampai di destinasi. Begitu juga sebenarnya dalam kehidupan kita. Ada sesuatu yang kita mahukan tetapi dia tidak terjadi pada zaman kita. Namun perjalanan tadi kita perlu nikmati sehingga matinya kita dalam satu keindahan perjalanan sekalipun tidak sempat untuk tiba di destinasi. Selesai sudah kita makan tengah hari, berpiknik tadi. Jadi sekarang ni kita meneruskan perjalanan dan dalam setengah jam lagi kita akan berhenti untuk terbang drone. Ada kuda. Okey, bila masuk ke kawasan tanah tinggi, kita punya perjalanan tu walaupun panjang, kita tak terasa macam bosan tau. Lepas satu bukit, kita lalu dekat bahagian lembahnya dan kita keluar ke lembah satu lagi, kita akan rasa macam satu dunia yang baru telah di-reveal. Kemudian ke depan sedikit, kita akan nampak satu dunia baru yang akan di-reveal. Setiap satu revelation adalah sangat unik dan kita macam tak boleh nak berhenti. Rasanya memory card kena tambah dan ataupun kita kena backup hari-hari. Kita jadi gila sedikit dekat sini. Perjalanan sudah mencecah 2,384 meter daripada aras laut ke Kyzyloy Village. Kampung Kyzyloy. Setiap 100 meter ke atas kita melihat perubahan lanskap dengan bunga-bungaan liar yang berwarna-warni. Dah nampak kita akan mendaki sekarang ni melalui jalan yang zigzag akan sampai ke belakang lagi daripada gunung ini. Di sini kita dah boleh nampak dah kawasan-kawasan nomad, kemah-kemah ataupun yurt yang didirikan untuk nomad yang menjadikan pengembalaan ternakan sebagai pendapatan utama mereka. Okay, kita turun sekejap dekat viewpoint yang sangat indah. Jom. Luar biasa. Subhanallah. Wow, cantik.
Oh, saya berada di ketinggian lebih kurang 2,600 meter daripada paras laut sekarang ini, di atas kawasan tinjau yang tinggi, dan kita boleh melihat daripada punca pendakian kita tadi di bawah sampailah kita berada di ketinggian 2,600 meter, lebih kurang 600 meter pendakian, dan kita ada lagi lebih kurang 1 kilometer ketinggian yang kita akan achieve untuk sebelum kita sampai ke satu pas yang lain yang ketinggiannya sekitar 600 meter untuk menjadi laluan untuk kita sampai ke sebuah perkampungan yang sangat cantik yang kita akan bermalam pada hari ini. Sukar nak digambarkan dengan kata-kata, lihat sendiri baru tahu. This video just doesn't do justice dengan apa yang kita lihat sendiri di depan mata kita. Wah. Wow, cantik. Ya, kita berada di atas Mountain Pass, tetapi Mountain Pass tu tengah tutup sekarang ni untuk masa 1 jam. DSN. Ya, oh. Apa khabar? Ya, apa khabar tengah live sekarang ni? Live dari Kyrgyzstan. Yang ni rakaman 2,800 meter daripada aras laut. Mari kita nak belanja korang. Mountain Pass di ketinggian 2,800 meter sedang beratur lebih kurang dalam 30 buah kenderaan sampai ke muka pintu pas ini untuk kita masuk. Dan lihat sini, ada orang try untuk foto view. Ghostan. Kan dah kena marah dengan polis. Ada AK-24. AK apa? Sampang tu Russian. Jadi Shibli ni tiba-tiba dia hilang ni. Saya risau juga. Pesanan isteri dia, pastikan Shibli tak mendekati gadis-gadis Kyrgyz. Jadi saya tengah risau sekarang ni. Nampak tak kerisauan pada wajah saya? Ini bukan dibuat-buat, ini bukan lakonan, tapi ini benar-benar. Shibli dah macam kuda liar sekarang ni. Tak jumpa dia. Tu. Dah nampak dah. Dah confirm dia dengan Kyrgyz. Tapi kuda Kyrgyz depan ni. Tu. Nampak dah. Oh, cantik pemandangan ni. Oh, ada disediakan juga bilik termenung. Bilik termenung yang jarang-jarang boleh diintai. Mesranya kuda-kuda ni langsung. Sana, Iman. Paling best eh? Oh, kuda ni pun tak takutnya. Tenang. Ini lagi dia. Tenang. Ribut jiwa. Tiup awan minda. Bismillah. Jamal. Oh, Jamal. Alamak, dia maulah. Dah jumpa dah Shibli bersama kuda Kyrgyz. Ini kerja Shibli. Yang ini saya dah jinakkan. Saya sudah jinak. Nama dia Saloma. Ustaz. Saloma, where you at? Saloma. Nama Saloma, kenapa? Awak ni betina ke? Betina. Dari hari pertama memang kami teruja melihat ratusan kuda di merata-rata sahaja kami pergi. Dengan pelbagai haiwan ternakan orang-orang nomad Kyrgyzstan yang diternak di lahan-lahan gunung tanpa pagar-pagar private property seperti di negara-negara maju. Kita bersama dengan sekumpulan kambing biri-biri. Sheep. Okeylah, kita kena ucapkan selamat tinggal. Okey, tengok dekat kenangan kita bersama-sama di dalam Ray TV. Ini baru Ray. Kadang-kadang boleh pergi tempat-tempat macam ni memang jadi gila sikit. Cakap seorang dengan kuda. Sampai saya terima je lah seadanya. Apa nak buat? Video YouTube dah. Ini baru Ray. Terima kasih. Keterkandasan kita dah berakhir. Jom kita gerak. Kita gerak untuk ke Mountain Pass.
kita menuruni lembah, nampak dipagari dengan satu lagi banjaran di belakang, tetapi kita ada lembah yang terbentang luas. Ini gaya travel vacation. Tempat cantik berhenti, tempat cantik berhenti, berhenti lagi. Jom. Masya Allah, lihatlah. Alam terbentang luas, langit cerah membayangi bumi, hati terasa kebesarannya. Masya Allah. Pemandangan yang majestic. Woohoo! Cantik betul. Cantik. Cantik betul. Cantik betul ini kawasan. Cantik. Cantik, sangat cantik. Tu dia. Ya Allah. Menakjubkan. Pengalaman yang first time lah sini. Tak pernah jumpa Yandy macam ni. So rasa ingin tahu lagi apa yang ada di hadapan. Okey, kita tunggu nanti. Rasa nak pacak kemah tidur kat sini. Angin dia sedap. Kalau ada kursi malas sih, layan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang Kyrgyzstan? Kyrgyzstan? Malaysia? Malaysia. Ya. Yeah. Okay, bye. Let's go! Let's go. Nah, ini tak tahu tempat apa di tengah-tengah tadi ni. Bila kita turun gunung, dekat atas gunung lagi ni, kita nampak macam ada orang jual bola golf, tapi bukan bola golf. Nampak macam bulat-bulat, nampak macam ragi Sarawak. Interesting. Dia macam R&R. Okay gang, ni madu original. Bawa balik, isteri tak marah punya. This is guys. This is honey. Honey, right? Honey. Original honey. Original, 100%. So if we bring back to our home, our wife will not get mad. No, of course. She'll be surprised. She will be surprised. She'll be the best. The best present. The best present. Ni kapur kasut ni. Ini ialah susu kuda. Susu kuda yang dah fermented. Nampak tu? Dia dah macam sedimentation. It's called tundurma, which is when you make hummus and you keep it for a long time, and then there is a layer on the top of hummus, so you get this layer. So it is our kind of a little bit alcoholic drink. It makes you drunk. So in all times, normal people have a joy, chill with this drink. This is horse milk. Madu. Nak dia. Saya bagi air panas, minum sedap kan, air panas. Okay, Iman, awan. Madu Kyrgyzstan. Yes. Yang ini madu lebih kurang RM15 je harga dia. Dapat madu. Yeay. Yes. Madu. Ini salah satu objektif datang. Original. Madu asli. Yes. Satu yang menarik, dia menggunakan gerabak kereta api lama. Tengok masih ada dia punya ni macam wagon kereta api. Tapi masih ada dia punya tayar dia lagi. Okey, bukan satu, tetapi boleh kata setiap ni ada keliling ni. Let's go. Saya bukan nyemat bunga, tetapi saya appreciate bunga. Jom, ada bunga purple. Dekat belakang ada banjaran gunung. Dan dekat depan ni bunga purple. Oh, ni bukan purple lah, Shan. Ni pink. Ini tempat biasa, bukan tempat pelancong pun. Sebab tu tak ada orang lain, kita saja. Dalam perjalanan kami dari lembah ke gunung, turun semula ke lembah, kiri dan kanan jalan semuanya cantik-cantik. Tak dapat menahan rasa, kami berhenti juga di sebuah lembah yang penuh dengan bunga merah jambu yang menjadi habitat kepada lebah Kyrgyzstan. Lebah di sebalik madu Kyrgyzstan yang menjadi madu antara yang terbaik di dunia.
Tokek Gadik Nursery tengah ambil stok bunga untuk rujukan. Mungkin dijual di Malaysia nanti. Tak ada lah, ni saja je. Tak tahu boleh hidup kat Malaysia. Pas sejuk boleh kot. Air tempat sejuk. Man, mau jumpa bunga dah? Mana ada bunga sini. Tak ada bunga? Takut menyorok. Nak cari lagi. Banyak bunga ni kan? Bunga hidup. Bunga hidup. Bunga hidup Bunga hidup dah boleh Bunga- bercakap. Tak ada bunga ni. Bunga untuk hidup bersama lah. Ya. Oh, Gadik Nursery ni kalau boleh dia tak nak balik ni. Tengah cuba mengenal pokok. Sekarang saya dah jadi confused, keliru. Dan saya amat yakin kecantikan di lembah yang saya pun tak tahu namanya apa ni lebih cantik dari Ashburton Valley di New Zealand. Bunganya pink dan datarannya luas dan dipagar dengan banjaran gunung yang tinggi-tinggi dengan snow-capped mountain. Matahari sudah semakin berada di hujung ufuk dan sebentar lagi dia akan terlindung di celahan gunung dan kawasan ini akan menghadapi senja lebih awal berbanding sepatutnya kerana dilindungi oleh gunung tadi ni. Lembah ini lembah cantik sekali. Tu dia, deruan air berdesir bunyinya. Cantik sekali. Ini baru perjalanan hari pertama, tetapi landscape indah Kyrgyzstan sudah membuatkan kami terpesona. Perkampungan klasik bekas jajahan Soviet berlatar belakangkan pergunungan bersalji menyebabkan sukar untuk kami melelapkan mata. Wow. Kita dah sampai di penginapan kita. Yeay. Assalamualaikum. Hey, cucu ya? Cucu. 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 Wah. Salam. Okay, good. Salam. Oh. Assalamualaikum. Yeah, Pak. Hebat ni. Rosak apa ni kereta ni? Rosak? Rosak ke? Oh, tengah repair. Bestnya tempat ni. Something I never imagine lah. Oh, ya Allah, tepi sungai je. Mata aku terpana nampak ni dekat background kita ni. Jajaran gunung-gunung berbanjar-banjaran tinggi. Lepas tu air glasier cair yang jadi sungai. Suhunya memang sejuk, tak lari daripada antara 3 ke 4 darjah Celsius sepanjang tahun. Inilah landscape alam di Kyrgyzstan yang masih tak terusik dengan arus permodenan, mengekalkan indahnya alam yang diciptakan Tuhan. So ni bilik kita malam ni. Saya suspect karpet ni diletakkan di dinding untuk membagi sebagai penebat supaya tak terlalu sejuk. Jadi katil pun ada. Oh, okay. Selesa. Okay, just nice. Good enough. Cukup lah. Apa lagi yang kita mahu? Ada. Dia kan mewah, tapi sufficient tau. Dia cozy. Original. Authentic. Dan kemudian ini kita punya bathroom. Nampak ni? Yang selalunya orang takutkan sangat ialah toilet. Ini bilik air, bilik mandi. Saya sukakan. Kita suka keaslian. Ini keaslian. Wow, authentic. Orang kampung macam ni lah kita nak. Jom makan. Jajak makan. Welcome drink. Memang ini yang kita cari apabila kita datang ke Kyrgyzstan. Kita bukan nak cari kemewahan hotel 5 bintang di kawasan di tengah-tengah nature. Awak tak dengar bunyi lain selain daripada ciapan burung. Dan hari ini kita berpeluang untuk bersama-sama dengan orang kampung di sini
Tengok kita datang sini, dia masakkan. Bukan setakat kita sewa tempat dia saja. Nampak tu daripada tepung, dia dah uli. Lepas tu dah digoreng. Macam ni. Ini kalau makan dengan sambal tumis, layan juga. Nama apa nama? Tiup-tiup kan. Makan. Panas. Oh, good. Very good. So, kita akan makan malam di dalam yurt. Oh, very special. Wow. Ni makan malam ya. Makan malam di dalam yurt. Mula-mula tadi macam dah nak makan habis, ingatkan itu saja yang ada. Sekali datang. Saya datang macam Uncle kalau dah naik kaki ke atas tu. Of course, I would prefer this beef, but it's chicken. It's good. No matter, it's okay. Time lapse. Yeah. Nak apa, Dik? Yeah, kampung kau cantik lah. Terima kasih semua kerana menonton. Perjalanan hari ini saja sudah membuatkan kami terpesona. Dalam episod seterusnya, lebih banyak lagi keajaiban, landscape dan budaya Kyrgyzstan yang akan kami bawakan. Jadi, pastikan anda terus menonton Travelog kami. Excited. Bang, adik. Kita buka seatbelt dulu. Mantap. Your name, brother? Tapi kalau sampai puncak yang bersalji tu, dia lagi inilah. Saya dah hilang dah. Assalamualaikum. How are you? Bangladesh. Malaysia. Apa dia? Bangladesh. Macam muka Bangladesh. Okay, bye. Kita sedih nak meninggalkan tempat ni sebenarnya dekat Bishkek. Kita akan kembali. Sabar, bye. Sabar. Jadi kita dah dapat target kita. Daripada $200 dah. Money. Tak faham apa benda ni. Kita boleh gunakan Google Translate dekat sini. Lepas tu activate dia punya kamera ni. Tengok. Dia terus air. Cafe. Useful cafe, useful Lactobacillus. What is this? P ni yang macam stop tu, Siton tu P. Ni S, C jadi S, C jadi S. Nope. Super P ni R. Assalamualaikum. How are you? Good. Super Market. Wah, fancy. Now I can read Russian. Now you don't. Sombong amat. Oh. Ya Allah. Semput naik atas. Saya mungkin kuda liar, mungkin juga kuda ternak. Semakin ku kejar, semakin kau jauh, tak pernah lebih. Serang oleh Serang.